Johnson piece at. My name is Masha. Booty to the Kasha. Why? I don't know the start setting. And jingle too. Dari macam mana nak masuk dah wish? Dari macam mana nak masuk dah Minecraft ni? How to play? Apa tu? Nak survival ke atau apa tu, kreatif? Survival kat sini apa? Survival tu ada hidup biasa macam kita. Mati, kalah. Survival. Kalau kreatif kita boleh buat apa-apa, okey? Kreatif. Nak easy ke, hard ke, normal ke atau peaceful? Peaceful tu kan? Dia tak ada hantu. Kalau easy, ada hantu. Kalau normal, susah sikit hantu dia. Kalau hard, hantu dia paling kuat. Kalau dia tak nak ada hantu. Okay, peaceful. Dia nak survival, peaceful. Dia nak survival, lepas tu peaceful. Okay. Kenapa dia nak letak hantu? Hantu tu mati je. Oh, yang hantu yang macam creeper. Ya. Yeah. Oh. Tengah loading. Okay. Putih to the Kasha. Kenapa? Dia dengan online player Xbox Recharge. Saya patah pun kudu makan. Kenapa? Pasti. My name is Masha. I am man. Oh, hello guys. Thank you.
I wanna kill you. Huh?
no. Hello guys, it's my my house. No. Okay, bye guys. Thank you for watching.